Islam terhadap perkara yang jelas diharamkan. Antaranya ialah kizih atau nama saintifiknya jus kurofa, haiwan yang disebut secara terang dalam Al-Quran, Al-Sunnah dan disepakati oleh para ulama sebagai najis dan haram untuk dimakan serta digunakan. Menurut tokoh ilmuwan Islam terkenal, Dr. Yusuf Al-Qaradawi dalam kitabnya Al-Halal wal-Al-Haram fi Al-Islam, pengharaman ini bukan semata-mata soal agama tetapi juga berkait dengan faktor kesihatan. Bangkai merupakan salah satu makanan yang dimakan oleh kinze yang berpotensi memberi kemudaratan dalam sudut kimia, mikrobiologi, malah psikologi. Namun, di dalam dunia perubatan moden, bahan daripada haiwan termasuk kinze digunakan secara meluas terutamanya dalam penghasilan ubat, vaksin dan pelbagai produk bioteknologi. Ini menimbulkan persoalan besar. Apakah hukum menggunakan bahan daripada kinsi dalam rawatan perubatan? Adakah haram secara atau ada kelanggaran dalam situasi tertentu? Berdasarkan surah Al-Baqarah ayat 173 yang bermaksud Sesungguhnya Allah hanya mengharamkan ke atas kamu bangkai, darah, daging kinzi dan haiwan yang disembelih bukan kerana Allah tetapi sesiapa yang terpaksa sedangkan dia tidak menginginkannya dan tidak pula melampaui batas maka tidak ada dosa baginya sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang Ayat ini sangat penting kerana ia menunjukkan bahawa dalam keadaan darurat apabila nyawa terancam dan tiada pilihan lain maka perkara yang diharamkan dibolehkan Di dalam video kali ini kami akan menjelaskan kajian tentang Kimzey di dalam sektor perubatan Objektif kajian ini merangkumi tiga aspek utama yang menjadi tumpuan dalam memahami isu penggunaan bahan daripada khinzir dalam bidang perubatan. Yang pertama, kajian ini bertujuan untuk mengenal pasti hukum penggunaan bahan yang berasal daripada khinzir menurut perspektif Islam. Dalam objektif ini, penekanan diberikan kepada penilaian dalil-dalil syarak berkaitan pengharaman khinzir serta pengecualian hukum tersebut dalam keadaan darurat. Yang kedua, kajian ini akan menganalisis konsep darurat dan istihalah yang sering menjadi asas pertimbangan dalam menentukan hukum penggunaan khinzir khususnya dalam konteks rawatan perubatan. Hal ini penting bagi memahami bagaimana prinsip-prinsip fiqh diaplikasikan dalam menangani isu-isu kontemporari -isu berkaitan perubatan moden yang melibatkan bahan tidak halal. Ketiga, kajian ini untuk menilai tahap kesedaran masyarakat Islam terhadap kewujudan, kewujudan unsur hizi dalam produk-produk perubatan. Fokus diberikan kepada sejauh mana kefahaman masyarakat terhadap hukum hakam yang berkaitan serta cabaran yang dihadapi dalam mengenal pasti dan membuat pilihan yang sesuai mengikut tuntutan agama. Saran mengkaji semula fatwa penggunaan ubat pencair darah daripada sumber babi. Apa itu pencair darah? Pencair darah merupakan ubat atau bahan yang digunakan dalam bidang perubatan untuk mengurangkan keupayaan darah untuk membeku. Namun begitu, sesetengah ubat pencair darah mengandungi bahan yang berasaskan kinzik, contohnya klesin. Klesin seringkali digunakan dalam kalangan para ibu yang melahirkan anak secara pembedahan. Dan pertikaian pun mula tercutus apabila para ibu mempersoalkan tentang hukum penggunaan bahan tersebut. Pada era yang sebercanggih canggih dan moden ini, ubat yang mempunyai fungsi yang sama seperti klaksin sudah banyak diperkenalkan dan ianya bebas daripada kandungan kinze seperti Aristra. Ubat Aristra mengandungi fondaparinex dan juga heparin yang tidak mengandungi sebarang unsur kinze. Walaupun terdapat alternatif ubat yang lain, terdapat segelintir individu yang hanya bersesuaian dengan kandungan bahan yang berada dalam kreksin dan juga mempunyai alahan terhadap arit stra. Jadi, jika mengikut hukum Islam itu sendiri, benar ianya haram jika jelas terdapat bahan yang mengandungi unsur khinzir dan terdapat alternatif halal yang lain. Namun begitu, penggunaan ubat yang mengandungi unsur khinzir ini dibolehkan jika tiada alternatif yang lain di atas sebab-sebab yang tertentu Contohnya, perlu mengikut nasihat doktor yang bertauliah atau bertujuan untuk menyelamatkan nyawa seseorang dan juga untuk merawat penyakit yang serius. Dalam arti kata yang lain, darurat. Kemajuan teknologi telah membawa kepada xenotransplantasi iaitu pemindahan organ daripada haiwan kepada manusia. Kinsey sering digunakan kerana anatomi organ yang menyerupai manusia. Pemindahan buah pinggang Khinzil dianggap sebagai alternatif yang boleh menyelamatkan nyawa terutamanya dengan kadar penderma organ yang rendah seperti di Malaysia di mana masa menunggu untuk pemindahan buah pinggang mengambil masa selama 13 tahun. Pada tahun 2024, pemindahan buah pinggang Khinzil yang diubah suai genetik menunjukkan hasil positif. Namun, pesakit meninggal dunia selepas hampir 2 bulan menurut perspektif Islam penggunaan khinzir adalah haram secara asas tetapi diharuskan dalam keadaan darurat berdasarkan prinsip muqasid syariah yang mengutamakan penjagaan nyawa menurut Dr. Yusuf Al-Qaradawi membenarkan penggunaan khinzir dalam perubatan tetapi dengan syarat pertama tiada alternatif lain yang kedua disahkan oleh pakar perubatan muslim Namun, terdapat juga ulama' yang berhati-hati dan menolak kerana kebimbangannya terhadap prinsip kesucian tubuh dan normalisasi bahan haram dalam perubatan pada masa hadapan. Kesimpulannya pemindahan buah pinggang ginjal dibolehkan kepada manusia jika dalam keadaan darurat jika organ halal ditemui pada masa hadapan penggantiannya hanya diperlukan jika risiko kepada pesakit rendah firman Allah Subhanahu wa taala dan janganlah kamu membunuh dirimu sesungguhnya Allah amat mengasihani kamu surah an-nisa ayat 29 Tahukah anda bahawa terdapat ubat batuk terkenal yang diragui status halalnya walaupun ianya berkesan? Benadryl for the Family Original Cough Syrup dikenali dalam merawat batuk, alahan dan mabuk perjalanan. Namun, pada labelnya terterjelas bahawa ia mengandungi bahan daripada lembu dan hinsir yang menjadi isu besar dalam kalangan masyarakat Islam. Walaupun keberkesanannya dari sudut farmakologi tidak dinafikan, tetapi dari perspektif Islam, keberkesanan ubat ini menjadi diragui kerana bercampur dengan bahan haram dan najis mukolazah serta terdapat tulisan produk contain substance from bovine and porcine di kotak ubat. Seperti yang kita tahu, ubat yang mengandungi unsur hinzil tidak boleh dianggap menyembuh secara sempurna jika ia merosakkan kesucian jiwa dan tubuh badan seseorang muslim. Tambahan pula, ada pengguna yang mengambil ubat ini tanpa menyemak kandungan atau memahami konsep darurat dengan tepat. Dalam Islam, darurat bukan alasan untuk mengambil jalan yang mudah. Ianya hanya dibenarkan jika tiada pilihan lain yang halal dan keadaan benar-benar mengancam nyawa. Sebagai pengguna, kita boleh menggunakan produk yang tidak diragui sebagai alternatif yang lain, contohnya Prospan Chastri Cough Relief dan Sedilik D-Lintus. Tambahan pula, isu ini juga membuka ruang kepada industri farmasi Islam untuk menghasilkan alternatif halal yang lebih diyakini, sekaligus meningkatkan kesedaran tentang pentingnya membaca label dan memahami kandungan ubat. Kesimpulannya, sebagai Muslim, kita tidak boleh hanya menilai dari keberkesanan zahir semata-mata. Kehalalan sesuatu produk juga memainkan peranan penting dalam menjaga kesihatan secara holistik, iaitu dari jasad hingga ke jiwa. Assalamualaikum. Saya ingin membentangkan dapatan kajian kami yang merangkumi tiga isu berkaitan penggunaan unsur gizi dalam produk perubatan. Isu pertama adalah mengenai ubat pencair darah iaitu kleksin. Kresin mengandungi heparin yang berasal daripada usus binz. Secara asasnya, penggunaan usus binz adalah haram dalam Islam. Namun, Islam juga menetapkan bahawa dalam keadaan darurat iaitu apabila tiada ubat lain yang sesuai atau pesakit tidak dapat menggunakan ubat alternatif seperti aris maka hukum boleh berubah menjadi harus dengan syarat disahkan oleh doktor muslim yang amanah namun begitu fatwa kebangsaan Malaysia menyatakan bahawa penggunaan txs adalah tidak dibenarkan secara umum kerana terdapat alternatif halal maka penggunaannya hanya boleh dipertimbangkan dalam kes-kes yang benar-benar darurat sahaja isu kedua pula adalah mengenai permindahan organ fizikal kepada manusia atau dikenali sebagai xenotransplantation enzim merupakan Kan najis mual lazok dan penggunaannya adalah haram. Namun begitu, para ulama termasuk Imam Al-Nabawi serta keputusan majmah fiqh islami menyatakan bahawa pemindahan organ daripada kinze boleh menjadi harus jika dua syarat dipenuhi. Pertama, pesakit benar-benar memerlukan dan tiada organ lain yang sesuai. Kedua, ia disahkan oleh pakar perubatan muslim. Dalam situasi darurat ini, Penggunaan najis adalah dimaafkan dan tidak menjejaskan kesucian ibadah. Namun, sekiranya sudah wujud alternatif suci, maka keharusan ini terbatas. Isu ketiga adalah tentang penggunaan Benadryl for the family original cough syrup iaitu sejenis ubat batuk yang dilaporkan mengandungi glycerin daripada hinzi terutamanya versi luar negara. Jika kandungan ini disahkan dan tidak berlaku proses istihalah atau perubahan kimia menyucikan, maka menggunakannya adalah haram. Namun jika pesakit berada dalam keadaan darurat dan tiada ubat lain yang sesuai atau berkesan, penggunaannya boleh diharuskan mengikut kadar yang diperlukan sahaja. Oleh itu, umat Islam perlu lebih berhati-hati dalam memilih ubat, membaca label dan mendapatkan maklumat daripada sumber yang sah seperti jakim dan doktor. Kesimpulannya, Islam menegaskan bahawa bahan yang haram tidak boleh digunakan kecuali dalam keadaan darurat sebenar dan penggunaannya pula mestilah dikawal dan tidak berlebihan. Itu sahaja dapatan kajian daripada kami. Sekian terima kasih. Sebagai kesimpulan, penggunaan unsur khinzi dalam bidang perubatan telah menimbulkan pelbagai perbincangan dan kontroversi dalam kalangan masyarakat khususnya umat Islam yang mengharamkan penggunaan bahan haram dalam kehidupan seharian. Walaupun terdapat keperluan dari sudut saintifik dan perubatan seperti isu pencair darah, isu derma buah pinggang dan isu ubat batuk, namun isu ini tetap menyentuh sensitiviti agama. Dalam Islam, penggunaan unsur khinzir hanya dibenarkan jika tiada alternatif lain yang halal dan dalam keadaan darurat untuk menyelamatkan nyawa. Oleh itu isu ini memerlukan pendekatan yang seimbang antara keperluan sains dan pematuhan terhadap prinsip keagamaan termasuk peranan aktif pihak berkuasa dan industri farmaseutikal dalam menyediakan pilihan ubat yang mesra syariah.